kereta Proton yang terbaru pun. Canggih lah. Dia tak kan. Biasa kita repair kereta kancil je. Hari ni kita repair kereta X70. Macam mana nak on radio ni Mi? Cakap Mi. Okay. Hi Proton. Coming. Oh, dia cakap sendiri. On radio. Open weather. Dia salah dengar tu Mi. Pakai bahasa Jawa Mi. Hi Proton. What's up? On radio. Okay, turned on tuner. Okey. Tengok. Tahun 2020 punya kereta kan. Tak macam orang gila. Macam gila. Duduk kereta gelak seorang, cakap seorang. Proton. Hi Proton. Oh, dia kena ada hi. Coming. What the weather? Sorry, this feature is not supported and please try some other commands. What the weather? Sekejap, dia tengah fikir. Okay, bye. It is Oh, dia kena check. Okey. Temperature 33 degree. I'm off now. Bye. Okey. Okey lah, kita bawa kereta ni. Macam mana nak cakap lah. Dia teknologi dia ni Volvo kan. Dia Volvo. So, kita balik lah kalau ambil kereta sekarang ni, kereta model macam ni kan, Proton ni. Macam mana nak slow sikit ni. Masuk sana. Tengok dalam dia, interior dia. Okey lah. Dan dia pun ada sistem negative ion. Ion, maknanya Bagi segar udara. Ion nice kan? Untuk dalam Udara. hilangkan bau kan? Okey. Ini electric steering ke pakai steering pump? Elektrik. Elektrik memang ringan gila. So sebagai foreman punya view macam mana rasa? Pada saya lah kan. Okey, so far okey lah. Sedap lah. Orang kata rasa macam kereta untuk masa depan. Dia punya ni cakap pun, buka radio pun cakap. Tak payah nak tekan-tekan banyak kali kat sini. Tapi bila kita duduk dalam Proton yang baru ni, tak rasa macam kereta Proton pula. Kita rasa macam kereta jenama lain lah. Dia teknologi apa ni? Bukan Volvo kan? Volvo kan? Tengok meter dia, meter cluster digital. Tengok tu. Wah, cantik. Okey. Okey lah, takat ni je lah. Hari ni Pomen nak test drive kereta Proton X70. Terima kasih daripada owner, sebab owner bagi kita bawa kereta ni. Yang selama ni kita tengok kat TV, tengok video kan. Hari ni kita bawa. Oh, memang best. Thank you. Assalamualaikum.